Imran, Imran, Imran. Imran, biar, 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 biar. Biar, biar, biar. Ah, biar. Imran, Imran. Aish, Aish, Aish. Kanan bantal. Bagi dia tekanan, bagi dia tekanan, bagi dia tekanan. Akal. Kalau kosong. Come on, Bantas! Tak payah kejar, tak payah kejar! Akil, Akil, ingat lain, jangan naik. Gembar, gembar, ya, go, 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 go. Imran pergi depan, Imran pergi depan. Pergi, pergi, go, go, Bantas. Okay, Bantas. Come on, Bantas. Oh, ada juga supporter Bantas. Bantas boleh. Di mana kan? Nah. Oh, ni. Cantik, cantik. Pergi Aish, pergi Aish. Sama Imran, sama Imran. Sama Imran. Kacau dia. Main balik. Kamu ni. Go, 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 go. Yes. Ya. Cantik lah keeper. Ada fight juga kan? Haikal, masuk dalam. Tak apa, dekat tepi tak bahaya. Akil, disiplin dekat belakang. Alright. Kacau kembali. Yes, betul. Kacau dia, bagi dia. Yes. Bagus. Jangan hilang bola. Pergi depan, Imran. Imran depan. Kacau, kacau, kacau. Mantap. Mantap lah. Mantap. Gembar biar, gembar biar. Gembar biar masuk dalam. Masuk dalam, gembar. Gembar masuk dalam. Tarik, dengar. Masuk dalam. Gembar dalam. Gembar dalam. Dengar cakap coach. Bentar. Bentar dengar cakap coach. Control. Main, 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 main. Kacau, kacau dia. Cantiklah.
Good, good, good. Tak payah kejar, tak payah kejar. Imran. Benteng, dengar cakap coach. Come on, Ventus, focus. Isen, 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 Akin, Isen. Jauh, jauh, jauh. Kacau! Kacau dia, kacau dia, kacau dia, kacau dia kemas. Kacau, masuk kacau, kacau dia. Yeah, good. Good, good, Ventus. Yeah. Come on, come on. Luck. Zita ni buat DJ ni. Come on, Ventus. Jangan hilang fokus. Akin, lain mana Akin? Come on, Ventus, focus, focus, Ventus. Tengok. Keluar, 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 keluar. Naik, naik, naik. Kacau dia, kacau dia. Pergi depan, pergi depan, Imran, pergi depan, Imran. Come on, Ventus, dengar cakap coach. Pergi depan, Aish, depan. Dekat gol hari, dekat gol hari. Ay, Haikal masuk dalam, Haikal masuk dalam. Haikal masuk dalam. Biar, biar, biar. Biar dia, biar dia. Kamu belakang. Okey, pergi je. Come on, Ventus. Come on.
sini. Depan lagi. Ha, kan? Najmi, lepas sini. Ah, okey. Lepas lagi Najmi. Yeah. Imran, jauh. Bagi tekanan, Mak. Putih, Mak. Jalan.
lama, gol lama. Ya dan. Kita punya lama. 3 minit. Kita boleh main lagi. Najmi, dalam, dalam. Ramai dia trap tu. Ramai ke sorok dia. Guari, bagi tekanan Ari, bagi tekanan Najmi, bagi tekanan. Yes. Kamar bantul, buat gol. Boleh masuk. 18. Lagi 2 minit. Go bantul, go. Go bantul, buat gol. Yeah, I love it. Come on, Bente, 2 minit lagi. Yeah, good. Imran, fokus, bantai. Imran jauh pada dia. Good. Fokus balik. Tak jangka lama. Yes. Okay. Tanya lagu. Budak-budak main. Dulu kan nanti atuk je. Atuk ni nak tu.